selamat pagi, selamat sejahtera. Jumpa lagi dalam kelas Maya Cikgu L. Pada hari ini, Cikgu L akan mengajar anak-anak semua tentang kemahiran menulis karangan respon terhad. Jom kita belajar sama-sama. Baiklah anak-anak murid, soalan yang Cikgu L tunjuk ni ialah soalan karangan respon terhad. Atau kerap juga kita sebut sebagai karangan pendek. Ya, markahnya 10 markah. Berapa minit? 15 minit. Ya, jadi tolong patuh masa sebab kita hanya tulis sebuah karangan yang pendek dan kalau boleh janganlah lebih 15 minit sebab masa yang lain untuk menyiapkan uh, soalan lain yang perlu lebih teliti, lebih banyak masa. Baiklah, kita terus kepada arahan soalan. Ya. Berdasarkan maklumat yang disediakan, tulis sebuah karangan pendek yang panjangnya Antara 50 hingga 80 patah perkataan. Kenapa diwarnakan uh, tebal? Sebab ini satu penegasan. Eh? Murid tidak boleh lebih daripada 80 patah perkataan. Apa jadi kalau lebih? Kalau lebih, uh, cikgu tanda seperti biasa. Cuma impression akan turun. Eh? Impression markah akan turun. Baiklah, kita tengok macam mana bentuk soalannya. Untuk soalan uh, karangan respon terhad, murid-murid akan diberikan uh, bahan rangsangan ataupun stimulus dalam bentuk gambar, ilustrasi, yeah, lakaran, mungkin juga dalam bentuk um, infografik yeah, dan ada diberikan tajuk sebagai panduan. Kemudian, murid-murid akan diberikan beberapa frasa ya beberapa frasa biasanya ada 8 hingga 10 frasa ya seperti yang cikgu tunjukkan ni ada 8 frasa iaitu dijadikan santan satu pelbagai jenis makanan satu kuih-muih satu sarung ketupat satu tempurung kelapa satu barangkan kraft tangan satu dijadikan titik dan parit ya jadi ini merupakan frasa-frasa yang diberi untuk menjadi stimulus atau rangsangan untuk kita menulis karangan pendek baiklah apa yang perlu dilakukan Murid-murid perlulah menggunakan kesemua frasa yang diberi. Mesti gunakan semua. Macam mana nak guna? Okey. Semua frasa ini perlu dijadikan ayat lengkap. Yeah? Dalam berapa perenggan? Dia ada uh, penetapan. Yeah? Untuk satu perenggan ke dua perenggan atau lebih. Tetapi, uh, apa yang boleh cikgu sarankan? Um, oleh sebab, 50 hingga 80 patah perkataan itu bukanlah terlalu panjang. Tiada masalah ya. Ataupun lebih mulik kalau ditulis dalam satu perenggan sahaja. Baiklah, Cikgu El akan tunjuk macam mana untuk kita membina sebuah penulisan yang lengkap dengan menggunakan frasa-frasa yang diberi. Kita terus dan Cikgu El akan tunjuk, kita akan tulis bersama-sama. Ya. Okay. Cikgu L akan besarkan font size supaya semua dapat nampak, eh. ini merupakan frasa-frasa yang cikgu el ambil daripada uh, bahan rangsangan tadi, ya. Eh? Kita satukanlah senang supaya cikgu tak tertinggal, eh. Macam mana kita nak memulakan penulisan ini? Tajuknya tadi ialah tengok balik, tajuknya ialah Kepentingan pokok kelapa. Okey kita pergi ke sini. Kepentingan pokok kelapa. Kenapa juga tulis? Supaya kita tak keluar daripada tajuk. Kepentingan pokok kelapa. Itu ha, tajuk. Macam mana kita nak mula ya? Ha, macam mana kita nak mula? Baiklah. Boleh tak kita gunakan penanda wacana? Boleh, tak ada masalah. Tetapi, janganlah terlalu banyak penanda wacana. Ya. Mungkin satu atau dua memadai. Sebab uh, penulisan ini penulisan karangan pendek. Jadi, tak perlu uh, gunakan terlalu banyak kuasa kata yang bombastik ataupun panjang-panjang. Ya. Baiklah, kita cuba untuk menjadikan frasa-frasa uh, ini satu perenggan karangan yang lengkap. Eh, dengan pokok kelapa. Pokok kelapa mempunyai pelbagai kegunaan yang boleh dimanfaatkan oleh manusia. Hmm, yeah? Pokok kelapa mempunyai pelbagai kegunaan yang boleh dimanfaatkan oleh manusia. Isi kelapa boleh dijadikan santan. Yeah? Isi kelapa boleh dijadikan santan. Ataupun cikgu tambah sedikit lah. Macam mana kita nak um proses isi kelapa untuk dijadikan santan boleh diparut untuk dijadikan santan dan cikgu tambah sikit je dan pelbagai jenis makanan ataupun kalau cikgu tak nak guna itu cikgu tukar Ha, untuk dijadikan santan titik selain itu koma kelapa boleh dijadikan pelbagai jenis makanan dan kuih-muih Okay, daun kelapa pula boleh kecil sikit boleh dianyam sebagai sarung ketupat untuk dijadikan sarung ketupat. Sambung. Manakala tempurung kelapa pula boleh boleh di hias sebagai barangan kraft tangan. Tidak. Batang pokok kelapa pula boleh dijadikan titik untuk melintasi melintasi parit titik ha, kita tengok berapa patah perkataan kita guna ni eh? ha kita kira 57 Ha, jadi kita tulislah. Ha, okey. Setiap kali kita selesai menulis karangan pendek, cikgu wajibkan murid-murid untuk menuliskan jumlah perkataan yang digunakan. 57 patah perkataan. Kenapa kena tulis? Ha, kita mudahkan cikgu. Cikgu mudah untuk menanda dan memberi markah untuk hasil penulisan kita lah. Ya. Okey, kita tengok. Ini dah lari pula kotaknya. Okey. Jadi inilah hasilnya. Kita tengok. Cikgu gunakan semua kan? Cikgu gunakan semua. Ada berapa tadi? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, 8 lapan frasa yang diberikan dalam um, bahan rangsangan tadi telah digunakan sepenuhnya dan kita dapat menghasilkan sebuah penulisan dengan ayat yang lengkap tidak melebihi uh, anggaran patah perkataan yang diberi iaitu 50 hingga 80 patah perkataan. Ada tak cikgu guna penanda wacana? ada mana penanda wacana yang cikgu guna? Yang ini ialah penanda wacana yang cikgu guna. Boleh tak kita warnakan lain? Ha. Ini sebab cikgu dah guna untuk marking tadi. Ha, tak apa. Ini cikgu tunjuk. Ini penanda wacana yang cikgu guna selain itu. Ya. Eh? Ada tak cikgu guna kata hubung? ada ada banyak kata hubung yang cikgu guna seperti uh, yang ya yeah, uh, dan ni, uh, ya yeah, ada banyak senang tak nak buat cikgu rasa uh, mungkin mula-mula murid-murid -mula, uh, akan rasa susah sebab karangan ini pendek ya yeah, dan frasa diberikan jadi mengekang kita untuk menulis secara kreatif tetapi ingin cikgu ingatkan Penulisan ini hanyalah sebuah penulisan karangan pendek yang tak perlu menggunakan uh, kosakata kata berdarjat tinggi ataupun kosa kata yang berbastik. Uh, cukup memadailah untuk kita menggunakan semua frasa yang diberi, jadikannya sebagai ayat yang lengkap dan gramatis. Uh, jadikannya sebagai satu perenggan yang lengkap, selepas siap, wajib, kira jumlah perkataan dan tulis di... Bahawa, Jadi cikgu harap um, dengan penerangan yang cikgu berikan ini dapat membantu anak-anak murid untuk menghasilkan sebuah penulisan karangan pendek yang lengkap dan menepati kehendak pemeriksa dan mudah-mudahan beroleh markah 10 per 10 insya-Allah. Baiklah, jumpa lagi untuk sesi pembelajaran yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh